Orang ramai yang menjadi mangsa kepada penipuan skim cepat kaya di Terengganu diminta membuat laporan polis, dan Ketua Polis Terengganu Datuk Rosli Abdul Rahman berkata pihaknya memerlukan lebih banyak bukti supaya kes itu dapat diselesaikan segera. Siasatan penipuan skim cepat kaya dilakukan selepas satu laporan polis dibuat salah seorang ejen skim berkenaan yang mendakwa 1,000 pelabur terlibat dengan kerugian dianggarkan hampir RM1 juta. Masih lagi siasat buat apa sebenarnya terlibat orang di pesuk ini. Daripada maklumat yang terima, siasat yang kita buat sekarang ini melibatkan pegawai-pegawai kerajaan dan juga orang-orang awam di sekitar pesuk ini. So, skim cepat kaya ini juga daripada maklumat yang terima juga ada berlaku di negeri Kelantan sana. Beliau ditemui media pada majlis pelancaran projek perintis pengurangan penagihan dadah disempurnakan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Idris Yusof di Jertih Besut.